Dalam video ni kita akan lihat lagi berkenaan dengan diode sebagai rectifier dan kita akan lihat pada satu komponen elektronik yang penting iaitu kapasitor. Okey, kita akan lihat berkenaan dengan kapasitor yang mana kita boleh gunakan dia untuk susunan bagi rektifikasi gelombang penuh dan juga untuk rektifikasi gelombang separuh. Okey, jadi kapasitor ni macam mana? Kapasitor ini adalah satu komponen yang mana simbol dia adalah seperti ini. Dia macam bateri, tapi bateri dia satu besar satu kecil. Okey, satu panjang satu pendek, tapi untuk kapasitor dia sama panjang. Okey, ini adalah kapasitor. Ini adalah sel kering ataupun bateri. Okey, jadi fungsi kapasitor ini adalah sebagai penyimpan cas. Okey, dia boleh simpan cas. Dia hampir sama macam bateri tapi dia lebih kepada macam rechargeable battery. Okey, dia boleh kita boleh simpan cas dia, kemudian dia akan keluarkan cas tersebut. Okey, jadi macam mana dia berfungsi? Okey, pertama sekali, kalau tidak ada kapasitor, apa yang akan berlaku pada bacaan kita punya OSK ni? Bacaan pada skrin OSK. Jadi dalam video sebelum ni kita dah tengok dia akan dapat satu bacaan rektifikasi gelombang penuh. Okey, jadi kita akan dapat bacaan lebih kurang macam ni, naik atas, naik atas, naik atas. Okey, dia akan ulang-ulang. Ini adalah rektifikasi gelombang penuh. Okey, macam tu. Jadi bila ada kapasitor, okey, bila ada kapasitor, arus daripada sini bila dia lalu, dia akan lalu ke sini dan sebahagiannya akan masuk kepada kita punya kapasitor. Okey, dan sebahagian lagi akan masuk. Jadi bila arus masuk kepada kapasitor kita ni dia akan ambil cas-cas daripada arus kita tadi. Jadi dia akan simpan cas tersebut dan dia akan bertindak seperti bateri. Okey, jadi apa yang berlaku adalah bila kita dah habis satu kitaran dan dia masuk, turun semula, okey, turun dan waktu dia tengah nak gerak untuk kitaran yang seterusnya ini, apa yang berlaku adalah on the way tu, okey, maksudnya waktu dekat sini dia nak turun ni kan, maksudnya arus makin berkurang. Jadi bila on the way dia nak turun, okey, cikgu tunjukkan ni lebih jelas. Bila dia nak turun dekat sini, kapasitor kita ni bila cas dia tak dicas, maka dia akan nyah cas. Maksudnya dia akan keluarkan cas-cas yang dia dapat tadi, dia akan keluarkan dan dia akan berikan kepada kita punya OSK kita. Maksudnya dia akan lengkapkan satu kitaran. Okey, jadi apa yang kita akan nampak adalah, okey, cikgu lukiskan sikit, cikgu bagi jarang-jarang sikit ya. Okay, yang ini daripada kita punya rektifikasi gelombang penuh. Jadi bila kita ada kapasitor, apa yang berlaku adalah dia akan bagi kita punya gelombang ini semakin rata. Maksudnya waktu dekat sini, cikgu gunakan warna ungu. Dekat sini dia nak turun. Tapi bila ada kapasitor, maka dia akan nyah cas, dia akan berikan cas kepada kita. Jadi dia tidak akan turun sepenuhnya, tapi dia akan turun sedikit saja. Okay, dia akan turun sedikit saja dan kemudian sampai kepada arus yang kitaran seterusnya, okay, sampai kepada kitaran seterusnya dia akan naik balik dan dia akan turun sebab turun untuk kitaran yang seterusnya. Okay, jadi kapasitor kita akan nyah cas, dia akan berikan cas yang lebih. Okay, dia tidak turun keseluruhannya tapi dia akan turun sikit saja. Sebab kenapa sikit? Sebab kita punya kapasitor sedang memberikan dia punya cas. Okay, jadi dia akan kelihatan seperti inilah. Okay, kalau cikgu tak lukis rektifikasi gelombang penuh, okay, dia akan kelihatan lebih kurang, kita padam dulu. Okay, dia akan kelihatan lebih kurang macam ni. Naik, turun dan dia akan stabil. Dia akan rata sikit. Okay, rata macam tu. Okay, jadi ini adalah untuk kapasitor bagi kita punya rektifikasi gelombang penuh. Dan kalau kita lihat, yang ini dia akan kelihatan semakin rata. Semakin rata berbanding dengan kita punya susunan yang asal tadi ataupun rektifikasi gelombang penuh. Lebih kurang macam ni. Okey, kalau gelombang rektifikasi gelombang penuh dia tidak rata sebab dia naik turun, naik turun, naik turun. Tapi untuk kapasitor dia naik sikit dan turun sikit saja. Kemudian naik balik. Okey, dia akan lebih rata. Jadi dia akan kelihatan menghampiri kita punya arus apa ni? Sini adalah arus terus. Jadi antara fungsi kapasitor adalah sebagai perata arus. Dan selain daripada kita punya gelombang penuh ni, rektifikasi gelombang penuh, kita juga boleh gunakan untuk rektifikasi gelombang separuh. Okey, macam mana tu? Kita tengok macam mana kita nak gunakan untuk gelombang separuh. Jadi secara asasnya sama sahaja. Okey, kita punya gelombang separuh akan kelihatan macam ni. Dia naik, kemudian dia rata, naik semula, rata, naik semula. Okey, rata. Jadi ini untuk rektifikasi gelombang separuh. Jadi bila ada kapasitor, maka apa yang berlaku adalah arus lalu masuk kita punya OSK dan dalam masa yang sama dia akan cas kita punya
kita punya kapasitor. Okey, dan bila dia lalu kepada laluan yang di bawah ini, dia tidak akan lengkap. Jadi kita akan dapat yang kosong ni lah. Okey, waktu dia tengah kosong ini, apa yang berlaku adalah kapasitor kita ni dia akan nyah cas. Maksudnya dia akan berikan cas tersebut kepada kita punya OSK. Maka kita akan dapat bacaan dia akan naik. Kemudian waktu dia nak turun, kapasitor akan nyah cas. Jadi dia akan lebih stabil. Okay, dia akan lebih stabil. Lepas tu dia akan naik balik dan turun sikit, balik turun sikit. Okey, jadi kalau cikgu padamkan yang warna oranye ni, kalau kita lihat dia adalah lebih stabil berbanding dengan rektifikasi gelombang separuh yang asal tadi. Okey, jadi untuk kita punya kapasitor ini, tujuan dia adalah untuk meratakan arus bagi rektifikasi, dan salah satu fungsi kapasitor adalah untuk dia simpan cas. Okey, jadi kita tengok pula pada video yang akan datang berkenaan dengan topik yang lain.